Selamat malam dan salam bertemu dengan saya, peminat-peminat barangan antik, banknot dan koin-koin kuno yang berada di mana dua. Dan hari ini saya paparkan satu perkongsian berkaitan dengan barangan vintage yang ada dalam koleksi saya, iaitu torchlight. Baik, kalau saudara-saudari lihat, ini ialah torchlight lama yang dikeluarkan sekitar tahun 1970-an. Baik, torchlight jenama Winchester ini merupakan torchlight yang sangat tahan dan dia dikeluarkan oleh syarikat Made in USA. Baik, torchlight yang saya bawakan ini menggunakan 3 biji bateri, 3 biji bateri, 3 biji bateri yang bersaiz D. Inilah yang saudara-saudari boleh lihat, dua koleksi yang saya bawa hari ini ialah koleksi torchlight vintage, original Winchester flashlight era 1960-an dan 70-an ini. Semoga sedikit saja perkongsian yang saya bawakan hari ini, semoga kita dapat menghayati segala apa yang ada di rumah kita, supaya kita menyimpan seberapa banyak yang boleh barangan antik dan barangan vintage ini dalam koleksi antik dan vintage di rumah kita. Sekian saja perkongsian malam ini. Semoga anda semua sukses dan bertemu lagi bersama saya di Malam Vintage Channel YouTube. Terima kasih dan selamat malam.